Oh. Office, office. Oh, kita pula ni, kita pula. Office, office ya. Eh, kira ni, kira ni. Oh. Body, body. Tak body, tak apa eh. Tengok. Eh, nombor agak, nombor agak. Oh, body ikan pelik. Ikan pelik body. 1393. Oh, dah skip body. Eh, 1315. Tengok sahabat. Ikan pelik sahabat. 12. Oh, dah skip. Reski. Ada 2 3 kilo ni. Hai, tu nombor dia. 15.10. Oh, 2 kilo ada ni kok? 15.10. Oh. Tengok aku agak. Tak ada sengat air kan ni? Oh. Apa kilo eh? Agak? Eh, 2 lebih. Oh, alhamdulillah rezeki. Oh. Rezeki padi. Oh, ni seumur hidup saya dalam anjuran pertandingan mancing. Hari ni jumpa ikan pelik sekali. Tak tahu nama mereka ni. Panjang, panjang. Oh. Nama banyak. Oh. Panjang lebih kurang 2 meter pelik ikan ni. Okey, jumpa pegang cakap ai. Tinggi ni. Pegang depan ni. Kepala eh. Oh ni sibuk saya ampuh tu. Kepala pelik. Kepala kepala. Kemati nak apa? Ya, ai. Tengok, tengok. Ikan pelik. Ha. Tengok, tinggi dia masuk gigi. Oh, tak ayuh. Ambil plastik je. Oh, memang pelik ikan ni. Seumur hidup saya. Seumur hidup saya ni mau tengok. Ikan naga.